Oh, debar-debar, excited. Oh, tadi memang cakap dekat ayah nervous, suruh teman. Apa yang kita nampak pada ambilan Julai-September 2022 kali ini, bilangan yang mendaftar saya difahamkan lebih kurang dalam 400 orang. Bagi saya itu adalah satu numbers yang besar selepas tempoh pandemik. Ini adalah pendaftaran fizikal yang ramai. Kalau kita tengok kat sini pun ramai pelajar-pelajar lepasan SPM, especially 2021. Daripada SPM 2021, hari ini merupakan intake untuk bagi pengambilan Julai pada hari ini, 16 hari bulan Julai, yang mana majoriti pelajar-pelajar adalah daripada lepasan SPM 2021. Saya dapat info pasal UCMI ini daripada internet sebab saya search diploma MA. Memang itu saya punya target lepas SPM. Lepas tu bila saya tahu dia under MAWIB, lepas tu saya memang terus bincang dengan ayah pasal saya bersetuju. Bila kita di bawah MAWIB, bawah Majlis Agama Islam Wing Sekutuan, kita majoriti pelajar yang datang untuk menerima bantuan peruntukan yang diberi kepada pelajar-pelajar yang layak, especially yang B40 dan juga penerima bantuan ASNAF. Harapan saya nak penuhi hajat mak saya dengan arwah ayah saya. Arwah ayah saya nak sangat saya sambung belajar. Dulu dia cakap dia nak ikut saya macam hari pendaftaran macam ni, dia nak ikut saya, cuma umur tak panjang kan. So harapnya saya dapat penuhi hajat mak ayah saya lah, dan arwah ayah saya dapat untuk sambung belajar. Zakat ni satu cycle. Bila dia orang berjaya tu, berjayalah kita untuk membentuk dia orang, dan dia orang boleh menjadi pembayar zakat pula untuk generasi akan datang. Jadi kita harapkan pelajar-pelajar yang datang ke UCMI dapat pendidikan yang dapat merangkul duniawi serta ukhrawi terus.